Assalamualaikum semua. Baik, tajuk kita pada hari ini ialah dapat wang dan catat wang. Baik. So apa yang kita nak belajar hari ini ialah kita nak kenal pasti sumber wang, dari mana kita boleh dapatkan wang. Okey, yang kedua kita nak merekod, kita nak catat, kita nak tulis duit simpanan dan duit kita belanja. Okey, baik. Yang pertama kita nak tengok cara dapat wang. Okey, kita nak tengok cara kita dapat wang. Dari mana kita boleh dapatkan wang. Okey, yang pertama hadiah. Okey, mungkin awak masuk pertandingan, menang dan awak dapat hadiah lah. Okey, yang kedua wang saku mak atau ayah awak bagi ketika awak nak pergi sekolah. Okey, wang jualan awak berniaga. Okey, dan gambar ni dia jual aiskrim. Okey, macam-macam kita boleh berniaga, kita jual tu kita boleh dapat duit, dapat wang. Datuk beri. Okay. Kemudian datuk beri. Sekarang mungkin PKP. Jadi awak tak boleh balik kampung. Nanti dah boleh balik kampung. Awak balik kampung. Ah, ha, okay. Jadi atuk atau nenek awak dia akan bagi duit lah kat awak kan. Okay. Jadi yang seterusnya ialah duit raya. Okay. Bila hari raya kita pergi beraya rumah kawan, rumah saudara. Okay. Jadi dia akan bagi duit. Duit raya. Apakah cara lain okay, Di bawah ni Apakah cara lain untuk dapat wang Apa cara lain untuk kita dapat wang okay, Ini untuk orang dewasa lah Untuk mak atau ayah awak Cara untuk mereka dapat wang Ialah melalui mereka bekerja okay, Kemudian ada yang berniaga okay, Jadi bekerja atau berniaga okay, Untuk cara untuk kita dapatkan wang Baik, yang kedua ialah catat wang. Kenapa kita kena catat? Kenapa kita kena tulis? Supaya kita mudah ingat. Okey, dan untuk kita jadikan rujukan. Okey, kita mudah ingat berapa ringgit kita dapat, berapa ringgit kita guna untuk beli barang. Ah, jadi kita senang nak ingat. Okey, nanti Okey, jadi kita tengok ni. Saya simpan duit, saya nak beli beg duit. Okey, dia nak simpan duit untuk dia beli beg duit ni. Beg duit ni berharga RM10. Okey, jadi mak dia pun kata bagus Liming. Okey, bagus. Jadi kita nak beli sesuatu barang, kita simpan duit. Nak beli mainan, apa-apa, uh, nak beli barang sesuatu, pensel ataupun nak beli alat tulis, contohnya nak beli kasut. Jadi kita cuba untuk simpan duit simpan duit dan bila duit cukup kita boleh beli okey jadi kita tengok 10 hari bulan 3 nenek beri RM10 kemudian dia belanja okey ni dia belanja belanja dia beli buku cerita RM5 ada RM10 jadi dia beli buku cerita RM5 tolak jadi dia ada baki RM5 RM5 ni dia simpan ah ha, nampak Okey, dia simpan. Ini dia simpan. Okey, kemudian 16 hari bulan, wang saku 90 sen. Okey, dia ada 90 sen, dia beli roti 40 sen. Okey, jadi kita tolak. 0, 9 tolak 4, sama dengan 5. Jadi, dia ada baki 50 sen. Kemudian, 24 hari bulan dia jual tin. Bagus, dia jual tin kumpul tin kat rumah awak yang tak pakai kumpul sampai banyak okey tin biskut ke tin uh, susu tin tu ataupun kalau ada orang beli air tin air gas tu 100 plus ke awak kumpul dia dan awak boleh jual okey jadi dia jual ni dapat RM5 dia belanja RM1 dia beli air lah kita kata okey jadi RM5 tolak RM1 jadi empat ringgit. Jadi dia simpan empat ringgit. Okey, jadi kita kira. Dia dah cukup belum? Okey, dia ada lima ringgit. Kemudian dia ada empat ringgit. Kita tambah yang dia dulu. Jadi sembilan ringgit. Okey. Kemudian dia ada lima puluh sen. Jadi sembilan ringgit lima puluh sen. Okey. Dia nak cukupkan RM10. Jadi dia kena tambah lagi rm sen. Okey. Sikit je lagi. Dia tambah lagi rm sen. Okey. Dah cukup dan dia dah boleh beli beg duit yang dia nak. Okey. Adakah Limin be boleh beli beg duit jika dia boros? Awak pernah dengar perkataan boros? Tahu tak apa maksud boros? Boros ni maksudnya dia belanja berlebihan berlebihan okey berlebihan contoh dia dapat RM10 daripada nenek nenek beri RM10 dia beli buku cerita ni RM5 baguslah beli buku cerita kemudian dia beli jajan dia beli keropok dia beli air kotak okey jadi dia beli sampai RM4 banyak dia beli jadi RM5 campur RM4 dah jadi RM9. Jadi duit yang disimpan kat sini berapa? Jadi ditimpan tinggal RM1 sahaja. Ha, nenek bagi RM10. Dia beli jajan, beli keropok yang tak elok. Jadi sampai habis tinggal RM1 sahaja duit dia. Bagus ke tak macam ni? Ha, bagus ke tak? Ha, okay. Tak? Tak bagus. Tak bagus. Okay. Nampak? Nampak? Ini maksudnya boros belanja berlebihan. Uh, beli macam-macam yang tak elok, beli keropok, beli jajan, so tak elok habis duit awak nanti. Okey? So, jadi kita jangan buat macam itulah. Okey, kemudian kita tengok buku aktiviti awak muka surat 20 dan 21. Okey, kenal pasti sumber wang. Sumber wang ni yang awak dapat. Okey. Tadi kita dah tengok kan. Okey, sumber wang ni dari mana awak dapat wang? Okey, contoh yang pertama wang saku. Okey, wang saku awak dapat duit kan, ayah awak bagi kan. Ah, ha, jadi tandakan right. Contoh yang kedua ialah jual barang. Ah, ha, jual barang dapat duit. Okey, jadi awak tengok yang lain, mana yang awak yang uh, dia dapat wang, kita dapat wang. Jadi awak tandakan right. Okey, yang kedua, tandakan right amalan yang baik. Okey, amalan yang baik. Jadi kita baca yang pertama. Simpan wang di dalam tabung. Ah ha, dapat duit kita simpan dalam tabung. Bagus atau tidak? Okey, bagus. Jadi tandakan right. Jadi awak baca. Baca yang bawah ni, mana yang bagus, amalan yang baik tandakan right. Okey, muka surat 21. Okey, dia nak beli kamus. Nampak dia nak beli kamus. Ni yang dia nak ber nak beli kamus RM10. Jadi dia catat duit dia. Okey. Kita tengok 22 hari bulan. Okey 22 sini 22. Dapat wang saku RM2. Dia beli pen RM1. Nampak kan? Dia dapat RM2. Dia beli pen RM1. Jadi RM2 tolak RM1. Sama dengan RM1. Okey. jadi dia simpan RM1. Okey, 24 hari bulan. Tengok 24 hari bulan. Jual surat khabar lama. Okey, nampak bagus dia. Dia kumpul surat khabar, kumpul kertas, dia jual. Dapat RM2. Okey, dapat RM2 dia ada beli apa-apa tak? Ha, nampak kat sini ada tulis dia beli apa-apa. Tak ada. Jadi dia tak ada belanja apa-apa, biarkan kosong. Okey, yang ni biarkan kosong. Okey, sebab dia tak beli apa-apa. Jadi, dia terus simpan je RM2. Ah, ha, nampak bagus. Dia simpan RM2. Okey, jadi tuliskan eh. RM2. Dia simpan RM2. Okey, kemudian 25 hari bulan. Ni 25 Dapat duit raya RM5. Dia derma. Okey, derma RM2 kepada anak yatim. Bagus dia. Dia derma RM2. Bagus dia. Derma RM2 satu amalan yang sangat bagus. Okey, derma RM2 jadi baki yang dia ada 5 tolak 2 sama dengan 3. Okey, jadi baki yang dia ada RM3. Okey, kemudian 26. 26 hari bulan. Pak Ngah beli beri RM5. Pak Ngah dia bagi RM5. Dia beli roti RM1. Okey, dia beli roti RM1. Jadi, berapa duit baki yang dia ada? Pak Ngah bagi RM5. Tolak roti RM1. Sama dengan RM4. Jadi, dia ada RM4. Okey, adakah Asri dapat beli kamus itu? Okey, jadi duit yang dia kumpul ni dah cukup belum nak beli kamus? RM10. Okey, jom kita kira. Okey, kita kira duit yang disimpan. Okey, ada RM1, ada RM2, ada RM3 dan ada RM4. Jadi kita tambah semua. 1 tambah 2 sama dengan 3. 3 tambah 3 jadi 6. 6 tambah 4 jadi 10. Okey, dia ada RM10. Kamus dia berharga 10. Jadi dia boleh beli. Okey, kita tulis boleh Duit dah cukup jadi dia boleh beli Ah ha, nampak bila kita nak beli sesuatu kita kumpul duit kita simpan duit sampai cukup dan kita boleh beli Okey baik jadi sampai di sini dulu sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh